Inovasi yang saya ingin tunjukkan di sini ialah penggunaan kad petak nombor. Kad petak nombor tu tujuan dia ialah untuk menukar nombor peratus kepada nombor perpuluhan dan nombor perpuluhan kepada nombor peratus. Sebenarnya ada kaedah lain, tapi untuk yang ni saya nak ajar murid sesuatu yang berlainan sikit daripada biasa, sebab dengan kaedah biasa ada murid yang kurang faham. Jadi bila kita pelbagaikan kaedah, jadi mereka akan lebih faham. Okey, dekat depan ni ada sebuah kotak, nampak tak? Nampak. Okey, dalam sebuah kotak ni ada sesuatu yang cikgu letak. Okey, jadi cikgu nak minta seorang tolong ambil barang dalam ni. Boleh? Boleh. Okey, siapa boleh tolong cikgu? Okey, sana. Yasmin, cepat ke depan. Okey, seorang lagi. Okey, Syafika Amira. Okey, tolong ambil apa yang ada kat dalam kotak ni. Okey, cuba tunjuk pada kawan-kawan. Okey, sekarang kawan awak pegang dua kad nombor. Okey, satu ni apa? Yang kad yang pertama ni apa? Sifar perpuluhan lima. Okey, yang ni awak dah belajar dalam perpuluhan. Yang ni adalah nombor perpuluhan. Okey, yang ni? Jadi hari ini kita belajar tajuk peratus. Okey, apa perkaitan antara nombor perpuluhan dengan nombor peratus? Hari ini punya objektif kita ialah untuk menukar perpuluhan hingga dua tempat perpuluhan kepada peratus dan sebaliknya. Maknanya daripada nombor perpuluhan kita nak tukar kepada peratus dan daripada peratus nak tukar kepada nombor perpuluhan. Okey, sekarang kita nak belajar macam mana nak tukar peratus kepada perpuluhan. Okey, setiap orang cikgu dah letakkan satu kad atas meja. Cuba ambil kad awak tu. Okey, tengok yang pertama. Okey, yang pertama untuk tukarkan peratus kepada perpuluhan. Dan awak juga akan dapat dekat atas meja awak tu satu lembaran kerja. Okey, cuba tengok lembaran kerja. Okey, soalan yang pertama apa dia? 9%. Okey, 9%. Macam mana nak gunakan kad awak tadi? Okey, 9%. Okey, 9% kita tulis dekat sini. Nombor yang pertama ialah sifar. Nombor yang kedua ialah 9. Okey, petak ni cikgu dah letakkan petak pertama, petak kedua. Okey, yang ni pun pertama, kedua. Yang ni pertama, kedua. Okey, untuk dapat jawapan dalam perpuluhan, mula-mula awak kena tukar kepada per 100. Okey, ikut nombor tadi, nombor sifar petak pertama tuliskan. Nombor 9 petak yang kedua tuliskan 9. Sekarang tengok dari sini, nombor petak pertama tadi ialah sifar, tulis dekat sini. Petak yang kedua 9. Depan ni tuliskan sifar. Jadi berapa jawapan dia? Sifar perpuluhan sifar 9. Faham? Faham. Okey, senang tak? Senang. Okey, sekarang cuba buat soalan nombor 2. Okey, gunakan awak punya kad tadi. Jalan kerja dia pun sama. Langkah yang pertama tukar kepada pecahan per 100, kemudian baru per puluhan. Cikgu nak seorang ke depan untuk bentangkan jawapan awak. Okey, Puteri. Nombor kedua. Okey, depan tu tulis. Okey, bagus, duduk. Okey, sekarang kita tengok jawapan Puteri, betul ke salah?
Okey, soalan dia tadi 9% tukar kepada perpuluhan. Okey, 9% petak yang pertama ialah sifar, petak kedua 9 dekat sini pun. Petak pertama sifar, petak kedua 9. Petak pertama sifar, petak kedua 9. Sini letakkan sifar. Jadi jawapan dia sifar perpuluhan sifar 9. Okey, betul. Baiklah. Sekarang kita cuba buat macam mana nak tukarkan perpuluhan kepada peratus. Okey, nombor perpuluhan. Okey, tengok dekat awak punya lembaran kerja. Nombor yang pertama apa dia? Sifar perpuluhan 7. Sifar tujuh. Okey, jadi nombor yang pertama ialah sifar. Letakkan dekat sini sifar. Nombor yang kedua 7. Okey, dan jawapan dekat sini dapat 7/100. Okey, sekarang masukkan dekat sini. Nombor yang pertama sifar 7. Jadi berapa peratus? 7%. Okey, buat soalan dalam lembaran kerja yang cikgu kasih. Okey, Fitri dah siap, boleh buat dekat depan. Saya nak tunjukkan di sini ialah aktiviti kumpulan yang mereka lakukan. Kebiasaannya aktiviti kumpulan pembentangan. Jadi kali ini saya membuat dalam bentuk satu permainan kuis. Siapa cepat dia akan mendapat markah yang lebih. Jadi itu akan menimbulkan rasa seronok untuk murid bermain. Okey, baiklah, sekarang kita jalankan aktiviti kumpulan. Setiap kumpulan, cikgu minta seorang wakil untuk mengambil fail di depan. Sebelum tu cikgu tetapkan dulu kumpulan awak. Kumpulan pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima. Okey, kumpulan pertama dulu. Dengar arahan cikgu ya. Okey, sekarang dalam tu cuba awak buka. Okey, ada 5 sampul surat. Ada soalan yang pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima. Okey, dan dekat situ ada marker untuk kegunaan awak nanti. Cikgu nak jawab soalan pertama, bincang dalam kumpulan. Lepas tu bila dah siap ke depan, tunjukkan jawapan awak bila semua orang dah ada. Okey, gunakan whiteboard. Ada whiteboard sendiri kan? Okey, gunakan whiteboard awak untuk tulis jawapan. Cikgu akan satu-satu ya. Mula-mula awak jawab soalan yang pertama. Dah siap? Soalan yang pertama ke depan semua. Siapa yang ke depan jawapan betul, okey, cikgu akan letak satu bintang untuk setiap kumpulan. Persiapan yang saya buat yang pertama ialah penyediaan bahan untuk aktiviti kumpulan. Penyediaan bahan dari segi yang pertama, papan tulis. Papan tulis murid dah ada, jadi mudah bagi saya untuk menjalankan aktiviti. Yang kedua, sediakan satu fail untuk setiap kumpulan, di mana dalam fail tu terdapat soalan-soalan yang akan digunakan untuk murid untuk menjawab soalan. Okey, ambil sampul yang pertama. Okey, ada yang dah siap? Okey, Aina siap dulu. Okey, ke depan. Okey, kumpulan lain? Okey, Jasmine. Yang lain semua boleh ke depan.
Okey, sini. Okey, sekarang tunjukkan jawapan awak. Tengok jawapan. Okey, sama ke tak? Ada yang tak sama. Okey, kita semak yang mana yang betul, yang mana yang salah. Sekarang, kita tengok jawapan Aina. Aina cuba terangkan jawapan awak. Mula-mula kita kena tulis perpuluhan dia. Kita buat pecahan. Lepas itu kita tulis peratus dia. Okey, macam mana dari perpuluhan tu kita nak jadikan kepada pecahan? Cikgu dah ajar tadi kan ikut kotak nombor? Nombor satu. Nombor satu, nombor dua. Lepas tu salin balik. Salin balik nombor satu, nombor dua. Lepas tu bawah? Jawapan salin juga satu. Okey, awak tengok nombor satu awak sepatutnya sifar ke lapan? Sifar. Sifar. Jadi betul ke salah jawapan awak? Salah. Jadi jawapan yang betul berapa? 8%. Okey, siapa yang jawab selain daripada 8% salah. Okey, jadi dua kumpulan salah. Sebelum tu, cikgu dah cakap pada awak. Okey, bila awak tulis nombor ni, okey, pada kad awak tu ada kotak kan? Okey, awak kena labelkan 1, 2. Betul? Okey, sebelah sini 1, 2. Betul? Okey, jadi sini 1, 2. Betul tak 8 ni dekat sini? Dekat sini. Betul tak? Tak. Jadi 8 sepatutnya dekat sini. Sini sifar. Okey, kumpulan yang betul tadi cikgu akan letak 1 bintang. Okey, kumpulan berapa tadi? 1. Kumpulan 5 dan kumpulan 2. Kumpulan 3 dengan 4 tak dapat markah. Okey, sekarang duduk. Kita teruskan dengan soalan yang kedua. Okey, ada kumpulan yang dah siap? Okey, Vismaya keluar dulu. Yang lain boleh keluar. Okey, cikgu nak Vismaya terangkan macam mana awak dapat jawapan? 72%. Okey, 72% awak kena tukar kepada nombor perpuluhan. Mula-mula buat apa? Mula-mula kita kena jadikan pecahan. Pecahan. Okey, lepas tu? Lepas tu kita kena jadikan perpuluhan. Okey, macam mana awak nak jadikan kepada perpuluhan? Ni. Okey, ikut kotak nombor yang awak dah buat, kan? Okey, jadi berapa jawapan awak? Sifar perpuluhan 72. Okey, bagus. Okey, yang lain pun dapat jawapan yang sama. Jadi jawapan dia betul ke tak? Okey, jadi sekarang semua jawapan betul, cikgu akan kasih setiap kumpulan 1 bintang. Okey, sekarang dah siap soalan yang kedua tadi, kita buat soalan yang ketiga. Dah sedia ke belum? Ya. Okey, ambil sampul nombor 3 dan buka sekarang. Okey, baca betul-betul, fahamkan apa kehendak soalan. Tunjukkan jawapan awak. Okey, soalan dia apa? Cikgu nak Syazah terangkan sebab dia sampai dulu tadi kan? Arahannya ialah tukarkan 3% kepada perpuluhan. Mula-mula 3% tukarkan dahulu kepada pecahan. Dapat 3/100. Kemudian tukarkan kepada perpuluhan. Dapat jawapannya sifar perpuluhan 3. Okey, jawapan Syazah sifar perpuluhan 3. Yang lain dapat tak jawapan yang sama? Tak. Okey, Syazah, awak tengok jawapan kawan awak semua berlainan daripada awak. Jadi, jawapan awak salah. Cuba awak cek apa yang salah dekat situ. Tak ada sifar. Tak ada sifar. Jadi, sekarang okey, hanya 4 kumpulan sahaja yang dapat bintang. Okey. Sekarang cikgu nak letakkan bintang untuk kumpulan yang dapat bintang. Syazah tadi
5. Jadi kumpulan 5 tak dapat bintang, kumpulan lain dapat. Okey, kumpulan 1 1, kumpulan 2 1, kumpulan 3 1, kumpulan 4 1. Okey, seterusnya kita teruskan dengan soalan yang keempat. Okey, ambil sampul yang keempat. Okey, buka dan boleh terus buat. Okey, soalan dia tadi tukarkan kepada peratus. Sangkita, cuba terangkan. Pertama buat apa? Pertama sekali kena ada 7 per sifar berpuluhan. Sifar berpuluhan 7. 7. 7 pecahan 100. 7 per 100. 7 per 100. Okey, sekarang tengok jawapan yang lain. Semua dapat 7 per 100. Betul tak? Okey, betul. Jadi semua kumpulan cikgu kasih 1 bintang. Sekarang kita teruskan dengan soalan nombor 5. Okey, lain sikit soalan nombor 5 ni. Okey. Jamak ya, boleh tak awak terangkan pada cikgu macam mana awak dapat jawapan? Mula-mula tukarkan kepada perpuluhan. Okey, daripada gambar raja tu awak dapat berapa peratus? 44. 44. Kemudian buat pecahan. Buat pecahan jadi berapa? 44 per 100. Per 100. Kemudian jawapan dia sifar perpuluhan 4. 44. Okey, bagus. Sifar perpuluhan 44. Jadi semua kumpulan akan dapat 1 bintang dan kumpulan jamaah kumpulan berapa? 1. Okey, kumpulan 1 dapat tambahan lagi 1 bintang. Tadi kita dah buat aktiviti kumpulan. Sekarang kita nak tengok kumpulan mana yang menang dan mendapat bintang yang paling banyak. Kumpulan mana yang dapat bintang paling banyak? 1. Okey, kumpulan 1. Jadi untuk pembelajaran hari ini, kumpulan 1 menang. Okey, kumpulan lain kita cuba lagi untuk aktiviti yang akan datang. Siapa tahu apa pembelajaran yang kita dapat hari ini? Alia, ke depan. Okey, terangkan apa yang awak belajar hari ini? Hari ini saya belajar tentang unit peratus dan cara-cara menukarkan perpuluhan tu kepada peratus. Kemudian? Dan cara menukarkan peratus itu kepada perpuluhan. Okey, bagus. Betul. Okey, duduk. Okey, baiklah. Kita akan jumpa lagi dalam sesi pembelajaran akan datang. Harapan saya daripada inovasi yang saya cipta ni, semua guru dapat menggunakannya dalam pembelajaran matematik, dan sekiranya ada guru yang mempunyai idea yang lebih baik untuk meningkatkan lagi teknik pembelajaran menggunakan inovasi ini, saya sangat mengalu-alukan. Mana tahu idea yang cikgu lain lahirkan mungkin lebih baik daripada saya.